Hormat Datuk Seri Yang di-Pertua, berkenaan dengan soalan pertama daripada Padang Tengku berkaitan dengan pelan jangka pendek dan jangka panjang yang dirangka oleh kerajaan negeri bagi mendepani cabaran status negara menua. Negeri Pahang selaras dengan polisi kementerian juga telah mewujudkan jawatankuasa pembangunan warga emas negeri Pahang yang menunjukkan komitmen kerajaan untuk mewujudkan warga emas yang berdikari, bermartabat diri dan dihormati dengan mengoptimumkan potensi diri melalui penuaan sihat, positif, aktif, produktif dan menyokong untuk meningkatkan kesejahteraan hidup dalam pembangunan negara. Jadi buat masa ini kita di setiap daerah sudah pun mempunyai pusat aktiviti warga emas yang mana memfokuskan kepada 5 dimensi aktiviti, iaitu aktiviti penuaan sihat, penuaan aktif, penuaan produktif, penuaan positif dan penuaan menyokong persekitaran. Dan rumah warga emas pula yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat kini di seluruh negeri Pahang ada 19 buah rumah. Bagi soalan yang kedua, inisiatif kerajaan negeri juga memfokuskan untuk mereka yang warga emas yang tidak ada waris dan sebagainya, kita memberi bantuan am sebanyak RM350 sebulan. Dan kita juga mulai tahun ini 2022 telah memperuntukkan RM10 juta untuk program kad kesihatan warga emas ataupun kad Pahang Pride Kasih yang mempunyai kredit RM500 bagi warga emas ini mendapatkan rawatan di klinik-klinik swasta yang menjadi panel dengan kerajaan negeri. Dan kita semua juga telah mendengar dalam belanjawan baru-baru ini dinaikkan lagi peruntukan untuk kad kesihatan warga emas ini kepada RM20 juta dan saya kira lebih ramai lagi yang akan mendapat manfaat ataupun faedah daripada kad kesihatan warga emas ini. Buat masa ini telah 22,000 orang atau Seri Pertua yang menerima kad kesihatan warga emas.